Ya. Kajian jangan teh dah. Mari. Ha? Yo. Iyo, muah gak dari? Si iyo nak. Iyo. Tak sampai dah dah. Buat teh dah dah. Ya, ke orang. Ah tu. Terus dibuat teh dah dah. Yang ni. Okay, konten. Bagaimana? Bagaimana? Karut. Hah? Karut. Ah, cuba orang ah. Ya. Siapa? Banyak dah sudah sudah. Tapi dulu nak dek celi orang keluar kok. Ah.
Hei. Nah, nak muah lari tu dah ni. Kei lah je berai. Berai dekat lu. Ah, selah dia karo. Karo selah dia. Nak seri tu. Ha, kita dibuka nak. Nak tang 125. Ke 2 tenaga. Tenaga habis tenaga lah sana. Ali lah kang. Sudah. Ha. Hei, limat. Come on, eh? Ya, suara! Thank you.
Mandi ya dia. Hei. Yo. Balet, balet. Tuan dah inan. Duduk ada PD. Banyak nak lihat. Ya, kita buka sana. Karantin. Karantin. Tuh bintang 125. Nyala teh dah. Dua ada pedi. Daya, daya. Kumbang, kumbang. Balang nyiak. Nyiak. Balang dah. Tuyai. Hai, hai. Hai. Tuh, daya, daya. Wih, dah jatuh dikit teh. Bukan jadi yang tua dia. Kau beri mana? Ayo tu, tu lah kau kampung tu lah. Kat sini ada piring tu.
Oh, minta tambahan jam pada mana, oi? Minta tambahan jam si apa tu? Yo, yo! Antara ke TC! Sekejap! Oh! Orang tak tambahan jam tu lah. Tua! Kak Sikur dah terus. Kak Damoy. Sikur bintang satu durimu. Kak Sikur. Menyelak belum nyanda wanda di tawah. Kak ada kembang aja ber. Hah? Halo nih baru tiba. Dua hari ini baru tiba. Goreng, goreng, goreng. Beli dia. Oi. Beri. Hai, hai. Beri. Hai. Kumbang. Tang buka pi majanjang tu noh tang lai. Tu kadang lai. Ya. Pi takui muka tu.